Kerajaan akan menilai undang-undang sedia ada serta memperhalusi keperluan mewujudkan akta baharu berkaitan isu 3R, agama, raja dan kaum. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata perbincangan akan diadakan Jumaat ini. Tambah beliau, perbincangan akan melibatkan antaranya Majlis Peguam, Badan Profesional, Agensi Penguatkuasaan, Civil Society Organisation CSO dan Badan Bukan Kerajaan NGO. Perbincangan akan berlangsung di Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia AIAC Kuala Lumpur. Kita akan bincang lebih dalam kabinet lah di segi pandangan sebab Majlis Peguam, Badan Profesional, NGO-NGO, CSO, kita akan jumpa lah untuk berdialog dengan agensi kerajaan untuk melihat adakah ini satu masalah ataupun undang-undang ada mencukupi ataupun perlunya satu undang-undang yang baru yang kuasai jenayah. Benda tu kita nak masih kaji. Banyak negara sekarang dalam masyarakat pelbagai kaum dan agama, dia menggunakan pendekatan yang saya sebut tadi. Tengok contoh di Singapura, di Australia. Tengok je contoh negara tersebut.